Hai Katiku, cer kami nap ya. Indo nap aja. Arti Indo, adi moch kami boleh ki kom jenis ko dhir muna pha. Lagi kami jalan kena. Ada dila, mana cer kami kita pun niat lagi. ठीक ya. Saya no, mau jalan. Ikut aja teh, sakit jalan tu. सुता सुता है कितने नॉन फ्रेंड लगाओ को ना कॉम लगाओ रे आई मार भी हो सजेता दादा चेमन दा नॉचेज का ही अपन बा नॉर चेमन क्या Ada nama kita boleh, nama tu lebih nama satu tinggal mana? Oh, kita kerja mana? Kalau perform ada alat ada, telefon baru nak sini kerja. Ah, ni ada pada istimewa tu. Start tu ni kan? Ada baru tu ni. Ah, nomoran, phone sebuda, anda mana kerja? Listo, cobrai. Adhoi chuyo.